Pastikan anda menekan butang subscribe di bawah untuk terus mendapatkan update mengenai IMAH 2019. Hai, anda kembali lagi bersama saya Muhammad Faiz daripada Dizzy Lab guys. Okey, pada hari ini, pada untuk video kali ini kita dah tak ada dah dengan peserta, tapi kita berjaya menangkap ikan yang lebih besar iaitu juri. Okey, so juri yang saya dapat tangkap ni lah Puan Fadilah binti Abdul Aziz. Beliau merupakan pengajar di ILKKM Sungai Buloh. Jadi Puan, boleh berikan sedikit komen secara general tak macam mana dengan kita punya peserta-peserta hari ini? Okay, untuk poster presentation hari ini, saya tengok bagus. Okay, ada improvement lah. Okay, so satu pendedahan yang bagus lah untuk pelatih-pelatih advanced diploma dan juga pelatih basic. Kita ada pelatih basic juga kan yang present poster pada hari ini. Okay. Okay, seterusnya mungkin Puan boleh highlight sikit dekat mana yang penambahbaikan yang mereka boleh buat. Okay, penambahbaikan yang diorang boleh buat adalah dari segi preparation dalam diorang nak present the poster. Okay, sebab yang saya dapati apabila kita juri bertanyakan soalan, mereka seperti tidak bersedia. Tidak bersedia dengan soalan-soalan daripada juri. Okay, so kita nampak lah di sini macam mungkin disebabkan masa, time constraint untuk mereka untuk menyediakan dan prepare lah nak buat rehearsal, macam mana nak present. Okay, tapi it's a good start lah for them. Okay, seterusnya, okay, biasalah conference akan ada yang menang presenter terbaik, ada yang tak menang. Jadi apa pesanan Puan kepada semua kita punya presenter pada hari ini, baik oral maupun poster? Okay, pesanan saya adalah you kena prepare dan you kena really really major you punya research tu, supaya apa yang juri tanya kita boleh jawab dan kita boleh yakinkan juri about kita punya research. Itulah saya punya ni. Okay, so terima kasih Puan Fadilah. Busy-busy pun saya berjaya menangkap dia bawa layar ke tepi. So terima kasih banyak-banyak. Okay, pastikan anda terus subscribe kepada channel kami untuk mendapatkan lagi update untuk IMAH 2019. Terima kasih.